Assalamualaikum Datin. Memang betul, actually we are having a lot of problems now at Wisma. So they were recalled because of that purpose. Kementerian Luar Negeri sedang melaksanakan siasatan dalaman susulan isu yang tular di media sosial baru-baru ini berkenaan seorang individu lelaki yang didakwa menyampaikan rakaman suaranya kepada seorang individu bergelar Datin berkenaan kementerian itu. Menurut kementerian itu, dalam satu kenyataan media pada Isnin, ia memandang serius terhadap tuduhan tidak berasas yang mengaitkan kementerian itu. Rakaman suara tular tersebut yang dilihat bertujuan menimbulkan kekeliruan bagi kepentingan pihak-pihak tertentu. Sehubungan itu, satu laporan polis juga telah dibuat demi melindungi kepentingan dan imej kementerian luar negeri memetik kenyataan tersebut. Pada ahad lalu, tular audio berdurasi 135 saat di media sosial berkenaan mesej seorang lelaki kepada Datin yang dipercayai menyatakan permasalahan dalaman kementerian itu. Isu melibatkan kementerian luar memuncak selepas dua diplomat di Admiral Arab 1 UEA dipanggil balik. Assalamualaikum Datin. Memang betul, actually we are having a lot of problems now at Wisma. So they were recalled because of that purpose. And we were surprised kalau recall tu tak apalah juga. But being sacked and sent to JPA pool yang menyebabkan sekarang ni KSU dah panggil mesyuarat for all of us SUB meeting to look into this, because kalau benda macam ini menteri pun terasa, then it's better not to become a minister. PM Ismail Sabri pun seems not in good terms anymore with our Saifuddin. The way he doing things, Datin, kita amat-amat risau. Dah lah 27 khusus mission dan arwahnya ada yang meninggal, yang sakit dan sebagainya. Now add with Dubai and UAE, the whole UAE, we already lost without HOM aja dah 33 minimum, tak termasuk Africa yang akan pencen, dan juga kita punya ada Arab countries like CG Alauddin apa semua tu semua dah overdue. So now they do not know what to do. PSM pun bangang. Diorang pun tak buat kerja. Sekarang bertambahlah masalah. Sorry, nak tulis panjang sangat, Datin. I prefer to record this so Datin boleh simpan. Can re-record, can re-hear again and again dengan boss. This is what actually happens and everybody sekarang akan risau. Tolonglah, Datin, kalau boleh, boss datang balik secepat mungkin before this get worse. And this is, at this moment, we are living literally the worst in the history of Wisma at this moment. So Datin doang lah, cek dah jalan. Kalau tak, habis. Kita ada 107 je mission. Tolak honorary consul dalam 28-30, tinggal 77. 77 je lah yang kita punya. 33 dah kosong. Tak masuk lagi about 8 or 9. Tak lebih separuh. And that will be really really not a way to say as a proper Ministry of Foreign Affairs. Dunia akan betul-betul curi. Okay, semuanya kena tin.